permohonan baru BPN 2.0 dan semakan status Bantuan Prihatin Nasional 2.0 online dibuka mulai 15 Oktober. Welcome back to my channel. Sebelum dimulai, jangan lupa tekan butang subscribe dan like untuk info-info terbaru yang terkini. Seperti yang kita tahu, bagi penerima bantuan BPN sebelum ini, bayaran akan dikreditkan sebanyak dua kali, iaitu pada Oktober dan Januari 2021. Manakala bagi permohonan baru, BPN 2.0 akan dibayar secara sekaligus pada bulan Januari 2021. So, macam mana cara nak semak status Bantuan Prihatin Nasional 2.0 ini? Sila semak video sehingga habis, saya akan tunjuk tutorial juga. Jadi, bagi penerima yang layak menerima bantuan BPN ini, boleh membuat semakan status di bpn.hasil.gov.my yang ada share link dekat bawah. Bagi anda yang ada akaun bank, akan dikreditkan ke akaun bank yang didaftarkan dalam pangkalan data BPN. Sekiranya gagal kredit, penunaian boleh dibuat di cawangan BSN yang berhampiran. Cara mohon Bantuan Prihatin Nasional 2.0. Anda tidak perlu memohon BPN 2.0 sekiranya telah menerima bayaran terakhir BPN 2020 sebelum ini. Permohonan baru akan dibuka mulai 15 Oktober sehingga 15 November 2020. Permohonan baru boleh dibuat melalui seperti berikut dalam talian https://bpnhasil.gov.my atau melalui penghantaran borang manual ke cawangan LHDN yang terdekat. Dan yang terakhir, kaedah bayaran BPN 2.0. Bagi yang berjaya kredit akan terus masuk ke akaun bank penerima. Manakala bagi yang gagal kredit, pengkreditan boleh dibuat di bank yang berhampiran. Untuk penerima kawasan pendalaman negeri Sabah dan Sarawak yang tiada akaun bank akan bermula bulan Januari 2021 dengan bayaran tunai dibuat di lokasi-lokasi yang bakal diumumkan kelak. Okey, cara pertama anda just masuk www.bpn.hasil.gov.my. Okey, kemudian bila keluar macam ni, anda cuma perlu masuk Bantuan Prihatin Nasional ini. Okey, tunggu sebentar sebab hari ini hari pertama untuk semakan, so dia akan ambil masa yang lama sikit. Okey, bila dah sampai dekat semakan status, anda cuma perlukan masuk IC anda semua. Okey, selepas anda semua masukkan IC number, dia akan keluar captcha macam ni. Anda cuma perlu masukkan captcha ni dekat bawah. Okey, ya. E6Y94A. Okey, kemudian bila dah masukkan captcha ni, tekan sahaja semak.